Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton-penonton FZN Crew Team. Seperti dijanjikan untuk kalian semua, hari ini saya akan menceritakan sedikit pengalaman saya ketika berada di sebuah kelab, di sebuah tempat yang berada di sekitar Pahang, cukup terkemuka, cukup eksklusif, yang diberi keizinan oleh saudara kita, iaitu pencerita kepada kisah-kisah seram yang berlaku pada berada tersebut lah. Jadi tidak banyak cerita, saya akan ceritakan daripada pengalaman saya ketika berada di sana, daripada waktu siang hingga ke malam. Okey, nantikan. Saya mendapat keizinan daripada sahabat kita yang juga yang sudi bercerita kepada saya tentang pengalaman ketika beliau sendiri bekerja di kawasan tersebut. Jadi pengalaman ini telah diceritakan kepada saya dan saya mengambilnya untuk membuat satu eksplorasi secara solo berikutan cerita yang telah dialami oleh saudara kita sendiri ketika bekerja pada malam hari, telah melalui sebuah kawasan ni yang di situ terdapat sebatang pokok ataupun yang terdapatlah pokok yang agak besar dipanggil pokok ara. Pokok ini kalau tuan-tuan dan puan-puan semua, pokok yang digemari oleh jinah untuk dijadikan tempat tinggal di situ. Itu menurut saya lah, bagi pandangan saya, pendapat saya. Jadi berada ini telah menceritakan kepada saya beliau sendiri telah diganggu oleh sesuatu ketika hendak meronda di kawasan tersebut pada waktu malam hari. Jadi dipendekkan cerita, berada ini telah menghubungi saya dan membawa saya ke tempat itu untuk membuat satu eksplorasi secara solo. Jadi saya tidak keberatan dan membuat satu rakaman untuk merungkai, bukan mencari hantu tetapi merasai sendiri pengalaman berada di satu tempat yang agak angker ataupun seram bagi berada tersebut, dan merasai sendiri pengalaman yang telah dilalui oleh mereka yang pernah bekerja di kawasan kelab. Okey, jadi selepas itu saya datang ke tempat tersebut, yang cukup sulit lah nak masuk ke dalam tempat tersebut. Berikutan prosedur di dalam tempat tersebut perlulah keizinan yang agak ketat dibandingkan tempat-tempat yang lain. Oleh kerana tempat itu adalah tempat kawasan VVIP untuk bermain golf, dan memerlukan satu permit ataupun pas kebenaran untuk masuk ke tempat itu, berbayar maksud saya. Tempat itu cukup eksklusif bagi yang berminat untuk bermain golf lah. Di dalam tempat bermain golf terdapat juga kisah yang saya nak bagi tahu semua lah. Kisah tersebut yang terdapat satu pokok yang diberi namakan pokok ara tersebut. Jadi saya datang ke tempat itu dan membuat satu tinjauan pada waktu siang dan memeriksa kawasan sekeliling lah bagi melihat suasana pada siang hari.
Dan pada hari itu keadaan pada siang hari cukup baiklah dibandingkan dengan keadaan pada waktu malam. Ini kawasan tempat permainan golf bagi VVIP. Tapi di dalam tempat ini juga terdapat satu pokok yang dikatakan pokok misteri ya tuan-tuan. Kalau tuan-tuan boleh lihat, akar dia tumbuh menjala sehingga ke bawah. Hanya satu pokok ni. Pada waktu siang keadaan di situ cukup tenang, dan kalau boleh lihat dalam video tersebut, saya meninjau dan keadaan di situ agak-agak baiklah untuk membuat satu eksplorasi. Jadi dipendekkan cerita, saya memulakan tinjauan pada waktu malam dan mendapati keadaan di situ agak berbeza lah dibandingkan pada waktu siang. Jadi pada malam tersebut saya dengan berseorangan telah datang ke tempat itu semula bagi membuat eksplorasi pada waktu malam. Kita akan buat sedikit eksplorasi pada waktu malam. Gelap ya guys kawasan ni. Ambil nampak memang cukup gelap ke tempat yang dikatakan tersebut. Jadi pada malam tersebut saya membuat tinjauan, dan sebelum masuk tu, kalau anda semua perasan, saya terdengar seperti salakan anjing yang berulang-ulang lah. Ada saya letak caption di bawah video tersebut, yang video penuh saya buat eksplorasi tu. Terdengar seperti salakan anjing dan memang jelas kedengaran lah pada malam tersebut. Jadi saya teruskan dengan eksplorasi saya. Saya memulakan langkah dengan memasuki tempat yang dikatakan terdapat suatu keadaan yang agak menyeramkan di pokok tersebut. Jadi saya mula masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai masuk ke kawasan ini. Jika ada boleh nampak sekitar kawasan ni. Ya, ini dia. Saya kedengaran seperti suara seseorang yang berbahasa Cina lah, menyatakan suruh diam, dan dengan jelas lah dalam rakaman hanya sedikit kedengaran, tapi bila dalam situasi tersebut saya dengar agak kuat jugalah dan agak menyeramkan. Okey, kita akan pusing dan melihat sendiri kebesaran Allah pada waktu malam yang jadikan Allah. Alhamdulillah setakat ni baik saja. Saya cukup tenang Jadi saya abaikan juga benda tu, sebab saya tujuan saya yang asal saya hanya ingin merasai suasana malam. Lepas tu saya bergerak dan meninjau lagi kawasan tersebut. Lagi sekali saya dikejutkan dengan bunyi suara yang sangat kuat lah, seperti seorang perempuan menjerit yang diselangi dengan bunyi ketukan berulang-ulang. Malam itu tak dinafikan juga ada bunyi mercun berikutan malam tahun baru Cina. Tapi kalau anda perasan, selepas bunyi jeritan tersebut, ada kedengaran bunyi ketukan 3 kali. Kalau mercun, saya boleh yakin itu mercun. Tapi malam tersebut memang bukan mercun, sebab saya sendiri yang merasa dan duduk di kawasan pokok ara tersebut. Jadi pada malam tu saya abaikan juga. Jadi saya teruskan dengan misi saya, meninjau kawasan tersebut lah. Lepas tu bunyi tu datang lagi sekali, tapi tidak terakam lah dalam kamera. Cuma ketukan tu terdengar lagi sekali, dan diselangi dengan ada objek yang terbentuk di kawasan belah kanan saya ataupun belah kiri, saya tak perasan. Tapi ada dalam video tu saya masukkan.
seperti objek yang terbang, tetapi hanya melintasi di kawasan tempat hotspot saya lah pada ketika itu. Dan tempat yang saya nak buat uji nyali dan stay down, tapi saya abaikan juga benda tu. Jadi saya teruskan misi dengan meninjau kawasan pokok tersebut. Dan selepas saya tinjau, saya memutuskan untuk membuat uji nyali. Jadi uji nyali ni tak pernah lagi saya buat. Tak pernah lagi sebelum ni. Misi-misi yang lepas saya membuat uji nyali, cuma membuat stay down saja. Jadi malam tu saya beranikan diri membuat uji nyali secara solo dan stay down sekalilah serentak. Jadi malam tu saya membuat uji nyali dan stay down. Pada awal 30 minit tu saya diuji dengan pergerakan objek akar kayu yang anda boleh nampak dalam video tersebut bergoyang beberapa kali saja bergoyang. Saya tidak menafikan pada malam tersebut ada angin, cuma kalau angin dia memerlukan kekuatan yang maksimum lah untuk menggoyangkan dahan tersebut. Dan pelik juga pada malam tersebut, kalau angin kenapa semua tidak bergoyang, tapi dua akar itu saja bergoyang pada malam tersebut. Jadi saya masa tu memang terkejut dengan terganggu juga dengan keadaan yang meremang, merisaukan juga. Tapi anda boleh lihat keadaan tersebut seakan memang bergoyang. Tapi saya rakam tu tidak terlalu lama lah, kerana pada keadaan masa itu saya juga bimbang tentang keselamatan diri lah. Jadi agak-agak mencemaskan jugalah pada malam tersebut. Tetapi berjaya juga saya rakam lah untuk dimasukkan dalam video tersebut. Selang pada keadaan itu saya menambah lagi uji nyali untuk 30 minit yang terakhir. Saya membuat dalam keadaan yang berdiri lah. Saya berdiri dan terdengar lagi sekali suara yang agak pelik. Sayangnya pada malam tersebut tidak terakam melalui video, tapi anehnya kamera saya sendiri terakam ataupun mengambil gambar sahaja. Gambar yang saya sebenarnya tidak pernah ambil untuk kalau saya seorang lah. Kalau saya berdua ataupun bertim lain ataupun beramai, saya akan minta salah seorang untuk ambil gambar. Tapi malam tersebut saya tidak akan ambil gambar. Tujuan asal saya cuma ambil video dan merasai suasana malam sahaja. Ada gambar pada malam tersebut dan jadi keanehan lah bagi saya sendiri. Dan dalam gambar tersebut anda boleh nampak, kalau sesiapa yang boleh nampak, dalam keadaan yang mencurigakan juga, seperti ternampak di belakang saya ada satu kelibat yang menyerupai muka dan nampak berjambang panjang ke bawah, dan mata belah kiri ke belah kanan saya tak pasti hancur, dan panjang mata dia sampai ke belah telinga ni pecah lah, tapi yang ni besar. Dan saya tidak perasan pada malam tersebut. Saya teruskan misi saya tu je untuk merasai suasana malam. Yang belah kiri ni tak nampak, tapi saya sendiri nampak pada malam tu seorang yang tengah bermain, tak pasti main apa, tapi dia menggoyangkan tangannya macam ini sebanyak beberapa kali dan hilang di kawasan pokok ara tersebut. Tempat yang pertama saya nampak yang pokok akar kayu yang bergoyang tu lah. Jadi di situ pelik lah juga.
pada malam tersebut. Jadi terakamlah dalam gambar. Tapi yang pelik, siapa yang mengambil gambar saya pada malam tersebut? Jadi saya pelik juga, dan saya memeriksa sendiri kepada pakar. Pakar tersebut mengatakan itu bukan saya yang dalam gambar tersebut, dan 3 image yang anda boleh nampak adalah entiti yang sebenar berada di pokok ara, iaitu penunggu pokok ara tersebut. Jadi benarlah kata-kata daripada pencerita yang sudi menceritakan sendiri, berada yang bekerja di situ, memberi tahu memang benar ada sesuatu di kawasan pokok tersebut lah. Jadi sekadar itu sajalah perkongsian saya untuk menceritakan sedikit apa yang berlaku pada saya pada malam tersebut, membuat eksplorasi secara solo. InsyaAllah lepas PKP saya akan teruskan misi antara berkumpulan ataupun berseorang. Kalau diberi keizinan, saya akan cari orang yang boleh membuat kolaborasi bersama, tak kisahlah tim mana, untuk meninjau dan teroka tempat-tempat yang baru. Jadi itu saja untuk saya merungkai dan menceritakan sedikit pengalaman. Nantikan video terbaru saya untuk meninjau tempat-tempat yang baru. InsyaAllah jika diberi keizinan, masa dan peluang yang ada ni, saya akan cari tempat-tempat yang seram lah. Oleh itu, jangan lupa share, like and comment. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.